Masih mencari-cari mesin untuk mengukus nasi, pau, kek dan dimsum? Nak tahu cara penggunaan dia? Nakkan tahu penerangan tentang mesin? So, kami sebagai pembekal mesin makanan anda akan berkongsi sebuah sedikit info mengenai mesin steamer. Tunggu apa lagi? Tekan butang subscribe channel YouTube kami untuk mengetahui video-video dan info terkini mengenai mesin. Welcome back guys. Hari ini saya akan terangkan sedikit mengenai mesin steamer. Bak kata orang kampung, mesin mengukus. Mesin steamer ini macam yang kita sedia tahu, ia boleh mengukus dengan mudah. Contohnya macam pau, kek, dimsum, apung dan lain-lain lagi lah. Ramai usahawan pau ataupun catering yang menggunakan mesin steamer ini bagi memudahkan proses tempahan yang banyak. Nak tahu berapa jenis kapasiti mesin steamer yang kami ada? Mestilah nak tahu kan? Mesin steamer ini mempunyai 3 jenis kapasiti. Ia mempunyai 6 tray, 12 tray dan juga 24 tray. Mesin steamer ini menggunakan gas untuk mengukus, tidak menggunakan sebarang tenaga elektrik. Ia tetap menggunakan gas untuk mengukus seperti di rumah kita lah. Setiap steamer ini didatangkan dengan 2 jenis tray, iaitu dia datangkan dengan tray yang berlubang dan juga tray yang biasa. Biasanya mesin steamer ini digunakan untuk usahawan pau ataupun catering. Contohnya usahawan catering boleh mengukus beras sebanyak 30 kilo untuk 6 tray. Bermaksud satu tray boleh muatkan sebanyak 5 kilo beras sahaja. Tetapi kapasitinya akan berubah mengikut bahan-bahan yang dikukus seperti ikan steam, kek kukus berbentuk panjang, pau dan lain-lain lagi lah. Masa yang diambil untuk mengukus menggunakan steamer selama 40 minit ke 60 minit. Ataupun paling cepat masa yang diambil adalah 30 minit. Tetapi mengikut jenis bahan yang digunakan. Dalam mesin steamer ini mempunyai satu tangki kecil untuk mengisi air di bawah tray. Fungsinya untuk air yang diisi menidih sebelum memasukkan tray ke atas layer yang disediakan. Ia juga mempunyai pelampung untuk mengetahui sama ada air yang diisi sudah masak ataupun belum untuk proses mengukus. Mesin steamer ini diperbuat daripada keluli tahan karat dan dengan struktur yang baik. Okeylah, sampai di sini sajalah perangan saya tentang mesin steamer. Macam biasa, jika ada yang berminat dan ingin mengetahui lebih lanjut mengenai mesin, boleh WhatsApp nombor kami di bawah description ini, like page Facebook, Instagram Pembekal Mesin Makanan. So, akhir kata daripada saya, 2-3 kucing menjaja. Kuala Tuan memang bijaksana. Mesin ringkas menyenangkan kerja, membuat kita mudah ke mana-mana. Sehingga jumpa lagi. Bye-bye.